Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Lebih 500 menghadiri majlis memperingati tahun pertama Allahyarham Pehin Sri Adnan Satim yang diadakan di Damai Jaya Santubong malam tadi. Majlis yang bermula selepas solat maghrib berjemaah itu turut dihadiri oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johariddin Oppeng dan timbalannya Datuk Ahmad Douglas Uga Embas. Bacaan tahlil dipimpin Imam Besar Negeri Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Balu arwah merangkap Ahli Dewan Undangan Tanjung Datu, Datuk Patinggi Datuk Amar Puan Sri Jamila Anu turut kelihatan menyambut ketibaan orang kenamaan, ahli keluarga dan orang awam yang hadir. Antara yang hadir ialah Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadila Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Sri Nancy Shukri, Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah dan Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah. Walaupun telah setahun pemergian bekas Ketua Menteri Kelima Allahyarham Pehin Sri Adnan Satim, namun insan istimewa itu masih mampu menyatukan rakyat Sarawak. Ini dapat disaksikan pada majlis menyalakan lilin sebagai memperingati hari ulang tahun kematian beliau di Kuching malam tadi yang disertai masyarakat pelbagai lapisan, agama dan fahaman politik. Keadaan hujan juga tidak menghalang penduduk negeri ini yang masih menyayangi dan mengingati Allahyarham untuk bersama-sama berkumpul menyalakan lilin di dua lokasi di Bandaraya Kuching. Selain menyalakan lilin di Mercutan dan Patung Kuching di Padungan yang dianjurkan oleh Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Kuching, masyarakat umum turut berada di tebingan Kuching untuk memperingati Allahyarham Pehin Sri Adnan atau Tok Nan. The most important thing, he managed to unite the people of Sarawak during that 3 years plus thereabout, with his Sarawak autonomy, for his quest to say that for the past 50 over years, the rights of Sarawak have been eroded, and he said, we want those rights back. And that's what united the people of Sarawak. We all respect him as anak Sarawak, and we will remember him forever, and we will continue as the youth leader in one of the components party of BN, Sarawak BN. We will continue to fight and following his path to continue with his legacy to fight for Sarawak. I'm happy to be here to have this candlelight virtue in memory of the late Chief Minister. I think all Sarawakians remember him because of what he have done, even though the tenure was quite brief, 3 years. Not enough to do many things for Sarawak, but I think he has started a lot of good things. Di Sibu, ratusan penduduk membanjiri kawasan pintu gerbang Sibu bagi bersama-sama memperingati pemergian Allahyarham Tok Nan. Majlis dimulakan dengan sesi meneratangani buku peringatan selain turut menyalakan lilin sebagai tanda penghormatan kepada pemimpin kesayangan Sarawak itu. Majlis diadakan oleh parti-parti komponen Barisan Nasional termasuk Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Sibu dan Parti Demokratif Progresif PDP. Nyalaan lilin bagi memperingati Allahyarham Tok Nan turut diadakan di Bandar Sri Aman bertempat di tebingan Batang Lupar. Dianjur Sarawak United People's Party SUPP Cawangan Simanggang, upacara itu turut dihadiri Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Dr. Francis Harden Hollis. Bagi Dr. Francis dan masyarakat di Sri Aman, Allahyarham Tok Nan tetap dalam ingatan mereka buat selamanya. Dari segi pembangunan-pembangunan, dari segi pembangunan ekonomi, kita berharaplah polisi atau dasar yang telah dilaksanakan berjalan dengan lancar. Dan Tok Nan merupakan seorang yang telah pun membuka mina seluruh rakyat Sarawak kena dengan hak-hak yang harus dikembalikan ke negeri Sarawak. Kalau dapat pun, kalau dapat, kita pun mengharapkan CM yang akan datang juga mempunyai wibawa dan juga semangat seperti Tok Nan yang akan dapat membantu rakyat Sarawak lah. Selain merealisasikan impian rakyat Sarawak yang menginginkan lebuh raya Pin Borneo, Allahyarham Tok Nan sepanjang menerajui kepimpinan Bumi Kenyalang telah melaksanakan lebih 50 dasar, antaranya dalam aspek pendidikan, pembangunan luar bandar, toleransi agama dan sosioekonomi.
Allahyarham Tok Nan meninggal dunia pada 11 Januari 2017 akibat komplikasi jantung setelah menerajui kepimpinan Sarawak selama hampir 3 tahun. Bekas Menteri Kabinet Negeri mendiang Tan Sri Celestin Ujang yang meninggal dunia pada Rabu lalu disifatkan sebagai seorang negarawan yang banyak membantu dalam mengubah lanskap sosioekonomi Sarawak. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berpeluang berkhidmat bersama mendiang dalam Kabinet Negeri berkata sumbangan mendiang dalam memperkukuhkan partinya iaitu Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB juga tidak dapat dinafikan. I personally and the rest of us had the privilege of working together with the late Tan Sri Celestin Ujang in PBB as well as in the government. The late Tan Sri Ujang is not only a leader but also a friend and a colleague who has made Sarawak what is today together with the other leaders. Beliau berkata selain bertugas cemerlang dalam Kementerian Belia dan Sukan dan Kementerian Perumahan, selain menjadi Speaker Dewan Undangan Negeri, mendiang turut menjadi tokoh penting memastikan perpaduan dipertahankan dalam kalangan ahli parti ketika berlaku krisis kepimpinan dalam PBB pada tahun 1987. Mendiang juga pernah memegang jawatan Ketua Pemuda dan juga Naib Presiden PBB sebelum mengumumkan pengunduran daripada aktif berpolitik sekitar 2001. Beliau ditemui pemberita selepas memberi penghormatan terakhir kepada mendiang di kediamannya di Tabuan Jaya, Kuching. Sementara itu, beberapa pembesar negeri turut memberi penghormatan terakhir kepada bekas Menteri Kabinet mendiang Tan Sri Celestin Ujang, 71 tahun di kediamannya di Tabuan Jaya, Kuching. Antaranya ialah Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas dan Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, bekas Timbalan Ketua Menteri Dato' Patinggi Tan Sri Alfred Jabu, Menteri di Jabatan Ketua Menteri bagi Integriti dan Ombudsman Dato' Talib Zul Philip dan Menteri Kewangan Kedua Dato' Sri Wong Soon Koh. Mendiang Tan Sri Celestin disahkan meninggal dunia pada pukul 7.48 malam di sebuah hospital swasta selepas mengadu sakit kepala dan rebah di rumahnya. Mendiang meninggalkan seorang isteri Puan Sri Elizabeth Power dan 3 anak perempuan iaitu Malvina, Datin Angelina dan Priscilla. Datin Angelina merupakan isteri kepada Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah merangkap Ahli Parlimen Kapit Dato' Alexander Natalinggi. Gerakan koperasi di peringkat antarabangsa yakin sistem koperasi merupakan mekanisme atau model perniagaan terbaik dalam menangani isu yang berlaku dalam ekonomi, sosial dan alam sekitar. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junadi Tuanku Jaafar berkata model perniagaan berasaskan koperasi mampu melindungi perniagaan tatkala situasi meruncing melalui penekanan kepada rasa pemilikan ke atas koperasi. Beliau memberitahu antara negara yang berjaya dalam pergerakan koperasi adalah Jepun, Eropah, Korea dan Kanada yang menggunakan kepakaran golongan muda dan masyarakat tempatan selain mendapat kerjasama antara anggota koperasi dalam mengendalikan koperasi. Di Sarawak sendiri katanya, koperasi yang berjaya adalah di Serian yang kebanyakannya menjalankan aktiviti pelancongan dan perniagaan produk tempatan. Beliau yakin dengan adanya latihan dan pendedahan yang betul, selain kemudahan yang mencukupi adalah tidak mustahil bahawa warga koperasi khususnya di Sarawak, khasnya di daerah Lundu, boleh mencipta kejayaan sehingga ke peringkat global. Dato' Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berucap pada Majlis Perasmian Lestari Moral Insan Koperasi Kerjasama Asas Amalan Koperasi sempena Program Promosi Latihan dan Pendidikan Maktab Kerjasama Malaysia Zon Sarawak 2018 Daerah Lundu di Dewan Masyarakat Lundu. Sumbangan sebuah van jenazah kepada Surau Darul Hana Kampung Kuala Lama Mukah dilihat mampu membantu komuniti di kawasan tersebut yang memerlukan kemudahan berkenaan untuk melakukan aktiviti membawa jenazah ke kawasan perkuburan. Sumbangan van daripada 4 individu tersebut diserahkan melalui Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati. Penyerahan van dilakukan oleh Pengerusi Sabati, Datin Patinggi Dato' Jumaani Tun Tuanku Bujang pada majlis penerimaan sumbangan yang berlangsung di Kuching. Selain membantu penduduk setempat, sumbangan itu juga boleh digunakan oleh mana-mana pihak yang memerlukan sekiranya berlaku kecemasan.
Seorang penumpang kereta warga emas terbunuh selepas kereta yang dinaikinya dirempuh dari arah belakang. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Sarawak, Superintendent Alexan Naga Chabu, dalam kejadian pukul 1.30 petang semalam di kilometer 99 Jalan Kuching Sri Aman itu, kenderaan yang dinaiki mangsa Inta 4 68 tahun dirempuh oleh sebuah pacuan empat roda. Akibat rempuhan itu, mangsa tersepit di tempat duduk belakang kenderaan terbabit sebelum berjaya dikeluarkan pihak bomber sejam kemudian. Mangsa disahkan meninggal dunia semasa dalam perjalanan menuju ke Hospital Serian akibat kecederaan parah di kepala. Polis turut percaya pemandu pacuan empat roda itu lalai dan tidak sempat memberhentikan kenderaannya sebelum merempuh kereta mangsa. Pemandu kenderaan pacuan empat roda itu walau bagaimanapun tidak mengalami sebarang kecederaan. Superintendent Alexan yang dihubungi pemberita mengesahkan kejadian. Kes akan disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Beberapa kawasan di Miri terjejas banjir akibat hujan lebat berterusan bermula hujung tahun lepas, menurut turut melibatkan hakisan tanah runtuh dan tanah susur berlaku di kawasan bangunan RTM Miri. Tanah runtuh di bangunan RTM Miri melibatkan kawasan belakang pejabat bangunan terbabit yang menghala ke bahagian parit. Runtuhan kecil berlaku menyebabkan keadaan tanah berlubang tetapi masih terkawal. Namun runtuhan pada 6 Januari lepas mengakibatkan kesan retakan di bahagian dinding dan tiang lampu tumbang, selain pagar juga runtuh disebabkan struktur tanah akibat hujan berterusan. Ketua Bahagian Rancangan RTM Miri Dayang Fatimah Awang Lai bersama-sama beberapa pegawai daripada agensi berkaitan turut melakukan tinjauan di sekitar kawasan terbabit. Bangunan RTM Miri yang telah beroperasi selama 46 tahun itu dibina pada tahun 1972 dan telah dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia kedua Allahyarham Tun Abdul Razak pada 2 September 1975 dan kini menempatkan seramai 40 orang kaki tangan. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini ialah pada pukul 9.30 pagi, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menyempurnakan mesyuarat Jawatan Kuasa Barisan Nasional BN Negeri Sarawak di Kuching. Sementara itu, pada pukul 3 petang, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menyempurnakan mesyuarat Majlis Tertinggi Parti PBB Sarawak di Kuching. Dan akhir sekali, pada pukul 7.30 malam, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan menziarahi mendiang Tan Sri Celestine di Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Faris. Silakan.